Indikoracang. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Flag dropped. Tak tolong aku tu floor. Patu bawah sama tengok ni. Patek kau. Dah sampai. Malas aku. Hey. Floor lagi aku pushing gila. Kena eh? Dah lah. Flag captured. Flag dropped. Ada depan kat depan. Pocket, pocket, pocket. Bolt ni. Pocket free, free. Nampak. Headshot. Tak kena eh. Masih kat poket. Poket yeah. Belakang. Dia patah balik. Headshot. Secure the area. Double kill. Flag captured. Headshot kau. Ultra kill. Grand kill. Lori. Ya, dia datang. Yeah, baby, yeah. Engage the enemy, weapons clear. Headshot. Okay, nah. Satu hit dia hebat tadi. Dia biar. Satu poket. Tak ah, tak ah. Kau main. Massive kill. Tak lah. Tak stuck. Mana stuck? Layan lah. Satu datang. Yeah, baby, yeah. Dua, dua, dua. Headshot. Ramai pun. Dia free, dia free, dia free. Stop lah, dia turun. Satu turun, satu poket. Satu lagi poket. Pakai, pakai, pakai. Satu tiga dua. Satu je. Ya Allah. Need. Fire in the hole! Fire in the hole!
Ada satu datang. Depan. Terus, terus. Terus. Nit. Dia nit je. Mati, mati. Nit. Flag captured. Satu datang. Flag drop. Ni saya dia dah buta. Headshot. Kenapa? Dia mari. Atas aku. Dah, dah. Bitch. Otak kau bitch. Satu lagi. Waduh, mati ke beri. So fat. Tengah bunuh yang bawah saja. Rasha, rasha, rasha. Satu. Anjing ni memang satu hit tu ya. Dia push depan. Dapat, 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 dapat. Dapat, dapat, dapat. Betul. Dapat, dapat, dapat. Oh, satu kiki. Team victorious.